Safiq Rahim, pemain JDT di Tipu Malang, cermin keretanya dipecahkan dengan tukul besi oleh dua lelaki. Insiden berlaku selang dua hari selepas serangan ke atas pemain Selangor FC, Faizal Halim. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi memberitahu dasar pengurusan bencana negara akan disemak semula bagi meningkatkan daya tahan serta mengukuhkan kesiapsiagaan dan keupayaan negara dalam menguruskan bencana dengan lebih baik. Syarikat farmaseutikal gergasi vaksin COVID-19 AstraZeneca menarik balik vaksin keluaran daripada pasaran susulan pendedahan dokumen mahkamah bahawa vaksin berkenaan boleh menyebabkan kesan sampingan yang jarang berlaku dan berbahaya. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.